untuk memberi jawapan masalah yang kamu kemukakan tadi mengenai pandangan setengah orang mukmin bahawa zikir ismuzat Allah tidak ada apa-apa faedah, maka marilah kita lihat bagaimana Allah beri jawapan di dalam Quran dan seterusnya bagaimana Rasulullah SAW sebutkan dalam hadisnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Hanya sesungguhnya orang mukmin yang sampai ke tingkat iman mereka yang sebenar, apabila disebut Allah, hati mereka takut dan kecut kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah tegaskan dalam ayat ini, orang mukmin yang sebenar bila mendengar seseorang yang ada di sampingnya menyebut Allah, kesan dalam hatinya ialah rasa takut dan kecut kepada keagungan Allah Subhanahu wa taala. Adakah ini bukan kesan baik daripada sebutan Allah? Sekali sebut saja Allah, bila didengar oleh orang yang benar-benar beriman, yang sampai pada hakikat iman yang sebenar, hati orang tersebut rasa takut dan kecut kepada Allah Subhanahu wa taala. Biasanya bila hati rasa takut dan kecut kepada Allah, diikuti seluruh anggota akan menggigil dan menggeletar, lemah dan kesejukan. Sebab Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Taqsairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi berdasarkan ayat tersebut, maka kita tahulah bahawa orang-orang yang terus-menerus menafikan kebaikan zikir ismuzat Allah, dia mempunyai pandangan yang berlawanan dengan ayat 2 surah Al-Anfal tersebut. Bukan saja berlawanan pandangan mereka, tetapi boleh kita anggap orang tersebut tak percaya apa yang Allah sebut dalam ayat 2 surah Al-Anfal ini. Allah tegaskan, orang mukmin yang sebenar bila mendengar orang lain menyebut Allah, hatinya rasa takut dan kecut kepada keagungan Allah. Tiba-tiba hamba Allah ini kata, zikir Allah tak ada apa-apa faedah. Malahan mereka berada dalam keadaan begitu merendah-rendah, mengejek-ngejek, menafikan sepenuhnya faedah zikir ismuzat Allah. Seterusnya kita lihat bagaimana Rasulullah SAW sebut di dalam sebuah hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah alladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Allah menegaskan dalam hadisnya ini bahawa seseorang mukmin yang benar-benar duduk dalam keadaan berserta dengan nama Allah, apa juga makhluk di langit dan di bumi yang jahat yang mau menyerang diri orang tersebut, orang yang duduk bersama orang yang berada dalam keadaan berserta nama Allah,
maka makhluk-makhluk langit dan bumi itu tidak akan berjaya menyerangnya, memberi apa-apa juga kesan negatif terhadap orang tersebut. Orang tersebut akan selamat. Ini berarti Rasulullah sendiri menegaskan sesiapa yang berzikir dengan ismu zat Allah, Allah, Allah sampai ke tingkat Bismillah, maka orang tersebut akan diselamatkan oleh Allah daripada apa juga mara bahaya yang zahir maupun batin, yang datang di langit maupun di bumi. Tiba-tiba ada orang mukmin yang berani mengatakan zikir Allah, Allah, ismu zat Allah, Allah tak ada apa-apa faedah. Tidakkah berarti orang tersebut telah menafikan apa yang Rasulullah SAW sebut di dalam hadisnya tersebut? Selanjutnya, dalam pengalaman saya merawat pesakit selama 30 tahun, kerana saya mula memberi khidmat rawatan secara ruqyah sejak tahun 1994 lagi. Dan sekarang tahun 2024. Jadi berarti saya telah memberikan khidmat merawat berbagai jenis penyakit yang dideritai oleh bukan saja orang Islam, termasuklah mereka yang tidak beragama Islam. Dalam pengalaman saya sepanjang 30 tahun itu, ismu zat Allah itu sangat penting. Malahan saya rasa ilmu zat Allah yang selalu saya zikirkan Allah, Allah di dalam hati maupun saya sebut di lidah. Kerana saya beramal dengan tarekat Naqsabandiyah sejak tahun 80 sampai sekarang sudah lebih kurang 42 tahun. Jadi memang saya berzikir dalam hati Allah, Allah, Allah. Kemudian juga zikir Allah, Allah di lidah dengan menyebut Allahu, Allah, Allahu, Allah selama lebih kurang 40 tahun yang lepas sampai sekarang. Jadi pengalaman saya ketika mengubat pesakit, terutamanya pesakit-pesakit yang terasuk jin atau syaitan, disebabkan sihir, disebabkan ilmu-ilmu yang salah, dan sebab-sebab yang lain, maka berdasarkan pengalaman saya, bila saya dekati pesakit itu dan di dalam hati saya menyebut Allah, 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 saya bayangkan kalimah Allah, tiba-tiba pesakit tersebut akan menjerit kepanasan, panas, dan pesakit tersebut, antara pesakit tersebut bangun lari pun ada. Macam mana? Macam mana boleh kita nafikan kebaikan, hikmah, zikir ismu zat Allah, Allah, Allah. Pernah berlaku satu ketika saya mau merawat seorang yang berumur 40-an yang dirasuk oleh jin. Bila hamba Allah tersebut nampak saya saja, saya keluar daripada bilik, hamba Allah ni lari sekuat-kuatnya keluar daripada pusat rawatan, lalu jemaah saya kejar dan tangkap. Sesudah dirawat dan sembuh, saya bertanya kepada pesakit tersebut, kenapa engkau lari tadi? Dia kata, saya lari kerana saya nampak Ustaz keluar daripada bilik itu macam api, mau membakar saya. Kerana itulah saya takut, saya lari supaya dapat menyelamatkan diri daripada terbakar. Sebenarnya yang takut itu ialah jin syaitan yang ada dalam tubuh badan tersebut.
Saya tidak baca apa-apa kerana saya sudah biasa berzikir Allah, Allah. Maka mungkin kerana itulah jin syaitan dalam tubuh pesakit ini nampak seolah-olah macam ada api. Memang biasa saja saya ketika mengobat seseorang pesakit berlatar belakangkan zikir ismuzat Allah, Allah, saya membaca ayat-ayat yang lain. Dan di antaranya ketika itu saya minta kepada Allah supaya Allah datangkan kepanasan, panasnya api neraka. Maka Allah datangkan. Ini semua menunjukkan bahawa zikir ismuzat itu sangat penting. Selanjutnya, kadang-kadang berlakulah pesakit yang datang ke pusat rawatan saya di masa yang sangat genting. Masa sangat genting kerana sudah petang. Saya mesti bersedia untuk pergi ke mana-mana masjid untuk memberi kuliah maghrib. Pernah berlaku beberapa kali pesakit datang, klinik saya sudah tutup. Oleh kerana pesakit itu dalam keadaan terdesak dan minta juga diobat, bawa air sebotol supaya saya bacakan apa-apa doa. Maka saya hanya pegang botol itu, saya bayangkan kalimah Allah memenuhi setiap molekul air tersebut. Lalu air itu saya suruh minum di depan saya. Walaupun saya tak ada baca, tak ada buka tutup botol itu, tapi ketika dia minum, pesakit itu menjerit kesakitan, berasa panas. Itu barulah saya bayangkan kalimah Allah itu memenuhi seluruh molekul-molekul air tersebut. Jadi bagaimana pula kalau kita sebut, tentulah lebih hebat lagi kesannya. Semua perawat-perawat yang membantu saya, yang sentiasa berzikir Allah, Allah, memang dirasai oleh pesakit. Mereka bila berdekat saja, berdekatan dengan perawat, mereka rasa panas, mereka rasa tak selesa, mereka rasa takut. Dan ada setengahnya yang lari, menyorok, mengunci diri dalam bilik air dan sebagainya. Jadi, saya fikir, siapa saja di kalangan orang Islam yang mengatakan zikir Allah, Allah itu tak ada faedah, berdasarkan ayat 2 surah Al-Anfal tadi, innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Berarti orang tersebut tak sempurna iman. Bukan tidak beriman, tapi tak sempurna iman. Karena sempurna iman, tentulah hati dia akan rasa takut. Dan dengan sendiri dia akan tahu bahawa zikir Allah, Allah ini banyak manfaatnya, banyak hikmatnya, banyak faedahnya. Cuba kita baca ayat 2 surah Al-Anfal ini sehingga beberapa ayat yang kemudian. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Rasanya tak perlulah saya sebutkan secara terperinci ayat-ayat tersebut, cuma saya boleh terangkan maksud ayat ini secara ringkas. Allah menyebutkan bahawa orang mukmin yang sampai ke tingkat iman haqqan, iman sebenar, hakikat iman sebenar. Apabila disebut kalimah Allah, dia mendengar sebutan kalimah Allah, hatinya akan rasa takut dan kecut kepada Allah Subhanahu wa taala,
tentunya diikuti menggigil dan menggetar, dan apabila mendengar ayat-ayat Quran bertambah iman dan sentiasa bertawakal kepada Allah, sentiasa melakukan iqamah solat dan membelanjakan harta dengan cara yang sebenar. Ulaika humul mu'minuna haqqan, mereka orang-orang mukmin yang sampai kepada hakikat iman sebenar. Bagi mereka berbagai derajat kebesaran ketinggian di akhirat nanti. Bagi mereka juga keampunan daripada Allah dan rezeki yang sebaik-baiknya di akhirat nanti yang mereka akan nikmati. Jadi setakat ini saya fikir cukuplah penjelasan yang ringkas tapi tepat mengenai kedudukan dan kepentingan zikir ismul zat Allah, Allah, Allah. Akhir sekali, ada seorang profesor yang sekarang menjadi timbalan mufti negeri Terengganu, iaitu Dr. Said Lutfi. Tesis PhD beliau bertajuk Zikir Allah, Allah, Jalan Ma'rifatullah. Cuba tuan-tuan beli buku tersebut, Zikir Allah, Allah, Jalan Ma'rifatullah. Di dalam kitab ini lengkap keterangan-keterangan yang lebih jelas, yang lebih panjang lebar tentang kedudukan dan kepentingan zikir ismul zat Allah, Allah. Jadi setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.